Ogos lalu, individu ini baru sahaja dijatuhkan hukuman penjara 3 tahun, denda dan sebat. Namun hari ini, seorang ahli perniagaan yang dikenali sebagai Datuk Kabi atau nama sebenarnya Sir Kamalesh Warren dihadapkan pula ke Mahkamah Session Klang bersama-sama isterinya atas 27 lagi pertuduhan menipu berkaitan diskaun tunggakan bil elektrik dengan nilai hampir RM2 juta di beberapa lokasi di sekitar Bandar Klang. Semua pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Emilia Kaswati Muhammad Khalid. Namun, kedua-dua tertuduh bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Kedua-dua tertuduh masing-masing dibenarkan diikat jamin sebanyak RM270,000 dan RM115,000 selain menyerahkan pasport kepada mahkamah serta perlu melaporkan diri di Balai Polis Berhampiran setiap awal bulan. Kes disebut semula 14 Disember ini.